Assalamualaikum. Nah, hari ini kita main banjir. Kita main banjir, main air. Air di Pasir Keh. Pasir Keh, Pasir Keh hile. Ah, tu dia. Kadang banjir. Kau saya ni lah. Kau saya Pasir Keh hile. Pulau dah kali gu. Ajak-ajak nak ngaruh kau nu. Hai, tak berani boh. Kak pinggir. Kak dada bodok. Ah, ni suasana-suasana. Kat sini lah. Sepuluh laut dah. Mereka sepuluh laut. Oh, kita di sana. Ah, ni dia. Budak-budak. Budak-budak main air eh. Kamu tak ada. Nu no, bagi orang teh-teh buka apa no. Ah tu di. Dua biji sahaja. Ngaruh dale-dale tak berani. Muka tekok. Kok tak tahu di tak akal tak? Apa-apa, kita jumpa next video. Ah, kita cari mana lagi tempat ada tempat air naik. Ah, kita jelajah. Masa ni kita jelajah. Mana kawasan banjir. Okay guys. Assalamualaikum.